Selamat Maulana. Halo. Halo, assalamualaikum. Berapa 8? Ya, kosong harap saat. Mulai. Ya, 6. Apa? Asobi ul Asobi u. Betul. Sakun. Betul. Zufrun. Baca. Zuhrun. Salah. Lewat. Pantat. Azuzun. Salah. Zahrun. Betul. Lewat. Salah ya. Fakhdun. Ajuzun. Betul. Fakhdun. Betul. Asabi'u. Betul. Sakun. Betul. Zahrun. Salah. Ganti jalur. Sakun. Betul. Zahrun. Betul. Asabi'u. Betul. Sakun. Fakhdun. Salah. Ganti jalur. Sakun. Betul. Fakhdun. Betul. Ajuzun. Betul. Asabi'u. Betul. Zahrun. Betul. Hijau. Akhdaru. Betul. Lewat saat. Ban fasaji. Ahmarun. Betul. Biru. Lewat saat. Biru. Azrokun. Azrokun. Anfasaji. Ulangi. Anfasaji.
Banfasaji. Banfasaji. Azrokun. Betul. Asfaru. Asfarun. Salah. Banfasaji. Betul. Asfarun. Betul. Banfasaji. Betul. Akhdaru. Akhdarun. Betul. Ahmarun. Ahmarun. Azrakun. Betul. Asfarun. Betul. Orangnya. Lewat saat. Orangnya. Burtukalun. Dibaca. Burtukali. Burtukali. Masih ada desa kalau kerap. Untuk. Kaisar. Assalamualaikum kak. Kata Arab 81 ya? Iya. Enggak kayaknya udah berapa ya? Soalnya gak ada nomornya ganti pak dari yang dulu. Nomornya masih sama, cuma emang jarang ikut, baru ikut lagi. Sampai level berapa kemarin? Enggak ingat. Soalnya gak bisa soalnya nomornya gak kedetek. Dari awal aja kali nggak apa-apa. Ya, nanti dari awal dulu nanti coba tak cari ke dulu. Iya. Ayo. Awe, dum. Ayo. Dimana? Ayo. Ayo. Gue lupa lagi. Ibu, apa sih? Abun. Itu. Umun. Oh ya, Umun. Abun. Betul. Mas. Akhun Kabir. Salah. Umun. Betul. Pas Ukhtun Kabirotun. Salah. Akhun Kabir. Betul. Walidain. Betul. Ukhtun Kabirotun. Betul. Umun. Betul. Abun. Betul. Akhun Kabir. Betul. Ukhtun Kabirotun. Betul. Walidain. Betul. Goro-goro. Apa yang mulai sabi? Emang. Ah, ayo, apa? Tentu dari pas. Ayo.
Pas-pas. Kholatun amma. Salah. Zauji zaujati. Zaujun zaujikum. Salah. Pas. Kholatun amma. Salah. Zaujun zaujatun. Betul. Pas. Ibnun. Salah. Kholatun amma. Betul. Pas. Bintun. Salah. Ibnun. Betul. Pas. Amun. Ammatun. Salah. Bintun. Betul. Amun amatun. Betul. Ayo. Zaujun zaujatun. Betul. Amun amatun. Betul. Bintun. Betul. Kholatun, kholatun amma. Betul. Ibnun. Betul. Lepas. Jadatun. Salah. Pas. Jadun. Salah. Jadatun. Betul. Terima kasih, Kron. Masih ada kan misi 3 kali. Kenapa? Ini kan misi yang membaca Al-Quran sama Inggris juga kan? Iya. Gak bisa ya? Iya. Sekalian aja langsung. Oh iya. Ini dari level awal semua soalnya datanya jadi gak ketemu semua. Iya. Mulai. Zal. Betul. Tak. Betul. Ho. Betul. Ba. Betul. Dal. Betul. Jim. Betul. Ro. Betul. Ha. Betul. Alif. Betul. Sa. Betul. Shin. Betul. To. Betul. Sin. Betul. Ain. Betul. Zo.
Betul. Do. Dot. Dot. Salah. Fa. Betul. Win. Betul. Sod. Betul. Zai. Za. Za. Salah. Dod. Betul. Zai. Za. Betul. Dod. Betul. Ain. Betul. Lin. Betul. Fa. Betul. Za. Betul. Shin. Betul. Sod. Betul. To. Betul. Sin. Betul. Zo. Betul. Lama lif. Betul. Kof. Betul. Mim. Betul. Lam. Betul. Kof. Betul. Ya. Betul. Hamzah. Betul. Nun. Betul. He. Betul. Wow. Betul. Wau, ba, za. Betul. Ta, alif, sa. Betul. Hamzah, lam, alif, to. Betul. Fa, zo, kof. Betul. Goy, ho. Ulangi. Jim, koin, ho, ho. Betul. Dal, ro, shin. Betul. Sin, sod, mim. Betul. Lam, ya, kaf. Betul. Nun, ha, he. Betul. Dod, dal, ain. Betul. Ho, alif, jim, ta. Betul. Ba, ta, jim, sa, ha. Betul. Alif, jim, ba, sa, jim. Alif, ba, jim. Baik. Salah. Sa, alif, ba, ta, ha. Betul. Ta, ho, sa, ba, ha. Betul. Ba, ta, jim, sa, ha. Betul. Ta, ho, alif, sa, jim, ta. Betul. Ha, ho, jim, sa. Ba, ha, sa, ho, ba, ha. Salah. Alif, ba, jim, sa, jim. Betul. Ba, alif, sa, jim, ba. Betul. Saya kata Inggris apa satu? Iya, Kak. Mulai. Son.
Eson. Eson. Brother, brother. Salah. Mother. Betul. Brother. Betul. Parent. Betul. Sister. Ini apa? Dokter. Sister. Salah. Brother. Betul. Sister. Betul. Apa? Father. Betul. Mother. Betul. Parent. Betul. Brother. Betul. Sister. Betul. Dokter. Betul. Son. Son. Betul. Uncle. Betul. Husband, wife. Betul. Tante. Apa ya? Aun. Betul. Perempuan, dokter, girl, I dulu baru R, I dulu, girl, gimana? Ya, girl, perempuan sudah dewasa, woman, woman. Father, mother. Father, mother. Grandfather, grandmother. Betul. Anak laki-laki. Berarti boy. Ular. Betul. Man. Betul. Anak perempuan. Girl. Ulangi. Girl. I dulu girl. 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 Iya bisa. Laki-laki dewasa tadi. Man. Betul. Betul. Salah. Man. Iya dah. Ganti soalnya. Girl. Betul. Man. Betul. Man. Betul. Girl. Betul. Woman. Betul. Boy. Betul. Grandfather, grandmother. Betul. Kamu gimana? Nose. Betul. A. Betul. Head. Betul. Oh.
apa tuh namanya, pas salah air betul pes betul air betul pes betul head betul a betul not betul. Ini ada bisa ngelakuin buat dimatikan mikrofonnya. Iya, terima kasih. Ya, Kak Sri Mulyana dihidupkan mikrofonnya. Aduh. Ad. Ya, dapur 2, 3. Ya. Nah. Duh, aman. Dimulai. Mulai. Lu. Halo, sudah dimulai. Kelihatan? Sinyalnya itu berarti udah ada soalnya di sini, udah kebuka. Off. Termasuk baca dibaca diharap dulu ya nitan khan sinyalnya jelek coba pindah tempat macet-macet suaranya nitan khofi coba pindah tempat sinyalnya jelek di situ ini macet-macet suaranya tidak kian masih macet pindah tempat dulu nidaan macet-macet suaranya macet nggak jelas suaranya hilang suara hilang barnya. Iya itu coba pindah tempat cari sinyalnya, cari sinyal dulu. Dan kopi termasuk baca harhalpi alasnya ada katanya dengan kol membacanya jelas soalnya enggak ada. Yeah.